Tuan-tuan dan perempuan, ramai orang keliru di antara syariah dan juga fiqah. Kita telah terangkan bahawa syariah itu datang daripada Allah. Ia bukan pemikiran manusia. Dan ia adalah tetap, dia tidak berubah, ia konsisten. Tidak menerima nasah, tidak menerima pembatalan daripada semua aspek. Kalau keadilan, sampai kiamatlah keadilan mesti ditegakkan. Kalau rahmah, sampai bila-bila pun kena kita kena berjiwa rahmah. Namun fiqah, fiqah ialah pemikiran mujtahidin yang merupakan intaj basyari, yang merupakan hasil pemikiran ulama-ulama yang bertaraf mujtahid terhadap nas-nas syarak daripada Al-Quran dan Sunnah. Mereka memahami melalui kaedah-kaedah ilmu berdasarkan dalalat dan ia sebahagian daripada bayan yang disebut oleh bayan maknanya satu kaedah penerangan kepada syariat yang disebut oleh al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dalam kitab Risalah dalam bab pembahagian bayan di antara pembahagian bayan ini adalah ijtihadat para ulama tujuannya adalah untuk menguji kita li yabluwakum ayyukum ahsanu amala di antara ahsanu amala ini adalah ijtihadat para ulama yang mana fiqh ini ia tidak bersifat maksum seperti mana yang kita terangkan tadi syariah itu maksum tidak boleh berubah. Fekah ini dia adalah konsep pemikiran kefahaman ulama yang bertaraf mustahid terhadap nas-nas yang maksum. Maka ini dipanggil sebagai istikhraj. Kita kata extraction itu diambil seperti kita ambil air dalam dalam tanah. Kita keluarkan. Maka fekah itu adalah kefahaman ulama terhadap nas syarak. Bagaimana kita nak aplikasikan apa yang diinginkan oleh Allah dan Rasul. Sebab itu ulama mendefinisikan fiqh itu adalah al-ilmu. Maknanya ia adalah kajian yang merupakan satu istimbad bil ahkam syar'iyyah amaliyati amaliyah al-muktasab min adillatiha tafsiliyah. Satu satu kefahaman terhadap hukum amali yang diambil daripada nas-nas daripada dalil-dalil yang valid dalam syariat. Maka fiqah ini yang pertama ia adalah pemikiran. Yang kedua dia tidak bersifat maksum. Apabila dia tidak maksum, ia menerima perubahan. Sebab itu datangnya konsep kaedah al-fatwa. Tataghayyar bitaghayyuri al-azminah wal amkina. Fatwa yang diambil daripada fiqah itu, ia menerima perubahan dengan perubahan zaman, tempat manusia dan juga suasana. Maka fiqh inilah yang orang keliru. Maka mereka kata, oh fiqh ini lemah, syariah ini lemah. Tidak. Syariah adalah konsisten. Fiqh ia terkesan dengan zaman. Ia terkesan dengan pemikiran seorang mujtahid. Ia terkesan dengan cara bentuk dia berfikir. Maka fiqh ini adalah satu nilai yang sangat berguna. Yang mana pada tahun 1200 Hijrah, sudah terkumpul data fiqh 1,200,000 masalah daripada pelbagai mazhab. Dan fiqh ini dia bergerak melalui mazhab dan mazhab ini bila di dikaji di hampir 75 mazhab yang ada di dalam sejarah Islam yang kekal sebagai buku penulisan yang masyhur adalah empat mazhab yang ia merupakan dia represent kepada kefahaman para sahabat Fiqh sahabat maka fiqh ini ia merupakan satu khazanah yang sangat agung kerana dia menceritakan setiap perbuatan kita adakah halal adakah harus adakah wajib dan perkara itu kita tahu di mana Allah sayang kita, di mana Allah Ta'ala benci kita. Melalui perkataan wajib, melalui perkataan haram, melalui perkataan makruh, melalui perkataan harus, melalui perkataan sunnah. Fiqah yang merupakan platform, memudahkan kita. Ia adalah komus yang merupakan komus kepada pemikiran terhadap syariah, terhadap Al-Quran dan sunnah dan menjadikan kita mudah. Ia adalah coklat yang diberikan untuk kita makan. Kita tahu sembahyang bagaimana, kita tahu puasa bagaimana melalui kefahaman. Kalau kita baca nas, nas ini dia adalah seperti seperti lombong, dia adalah bahan seperti bahan mentah bukan sama contoh tapi maknanya ia adalah benda yang tidak disusun dalam bentuk yang kita faham. Bila kita baca hadis, hadis tak sebut ini rukun ke ini syarat ke. Tapi bila kita baca fiqh dia menerangkan takbir adalah rukun, rukuk adalah rukun, wudu adalah syarat. Dan ini merupakan satu khazanah yang sangat agung. Kita miliki jutaan fekah yang terkandung di dalam penulisan. Maka fekah ini, ia bukan maksum yang pertama tetapi dihormati. Fekah ini menerima perubahan. Tapi perubahan yang valid lah. Perubahan yang terkesan, yang mendatangkan masyarakat, yang menyebabkan perlu kepada fekah yang bau. Dan yang ketiga fekah ini adalah pemikiran manusia. Tetapi terikat dengan nas pemikiran manusia yang terikat dengan nas. Dia bukan pemikiran biasa. Maka ini adalah fiqh khazanah yang mulia. Ia adalah turas yang mana ia menggambarkan kepada khazanah kehebatan ummah islamiyah yang tidak ada dalam agama yang lain. Maka dengan penerangan ini, jelaslah kepada kita di sana ada syariah yang kata'iyat dan di sana ada fiqh yang zaniyat yang menerima perubahan dan ialah yang merupakan penafsir kepada syariah yang agung ini. Hari ini kita akan membicarakan persamaan dan perbezaan di antara syariah dan juga fiqh. Kita biasa melihat disebut sebagai syariah Islam. Kita biasa melihat perkataan fiqh Islam. Misalnya ada kitab namanya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu Fiqah Islam dan dalil-dalilnya. Tetapi ada juga disebut Syariah Al-Islamiyah. Ada kitab Al-Madkhal ila Syariatil Islamiyah. Ya, pembukaan ataupun pintu kepada syariat Islam. Jadi persoalannya apakah maksud syariah dan apakah maksud fiqh dan bagaimana kita nak melihat persamaan di antara syariah dan juga fiqh. Yang pertamanya dari sudut persamaan fiqah dan juga syariat itu adalah berkait dengan prinsip-prinsip dan hukum-hukum di dalam Islam. Syariah Islam bercakap tentang hukum Islam, bercakap tentang prinsip Islam. Begitu juga dengan fiqah Islam bercakap tentang prinsip dan juga soal hukum di dalam Islam. Misalnya kalau kita katakan soal syariah Islam itu menyatakan bahawa puasa Ramadan itu. Puasa Ramadan itu satu syariah. Kemudian dari sudut batal puasa, tak batal puasa itu dari sudut fiqah Juga bercakap tentang soal hukum. Ya. Okay. Yang keduanya, dalam syariah dan juga fiqah ini, dia menjadi menyediakan panduan dan juga peraturan bagi umat Islam untuk menjalani kehidupan kita. Maka dalam kita menentukan sesuatu perkara itu, perlu ada di antara syariah dan juga fiqah. Manakala perbezaan di antara syariat dan fiqah ini, syariat ini dia lebih luas, lebih besar daripada fiqah. Maka syariat ini dia bersifat rabbani ataupun bersifat ketuhanan. Maka sebab itulah dikatakan syariat ini antaranya dengan beberapa nama. Misalnya disebut syariatullah, syariat Allah Subhanahu wa taala ataupun nama yang kedua disebut syariatul Islam, syariat Islam. Ataupun nama yang ketiga disebut syariah Muhammadiyah, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala fiqh ini dia adalah kefahaman di kalangan para ulama musytahidin. Dia bukan direct daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi bagaimana ulama memahami nas-nas syariat iaitu al-Quran dan hadis, maka disebut ia sebagai fiqh. Yang keduanya syariat Allah Subhanahu wa taala tu syariat Islam ini dia kekal sepanjang zaman. Dia tidak akan berubah sama sekali. Kewajipan solat lima waktu, puasa Ramadan, kewajipan zakat dan sebagainya. Tetapi fiqh Islam ini dia adalah dinamik dan berubah. Kadang-kadang hukumnya haram tapi boleh berubah menjadi halal ataupun harus. Kadang-kadang makruh, kadang-kadang harus dan sebagainya. Dan perbezaan yang ketiga syariat Islam ini adalah bersifat umum ataupun universal merentasi batasan masa, budaya dan negara. Ya, yeah? semuanya akan sama sahaja. Tetapi dari sudut fiqahnya dia akan ada perbezaan kadang-kadang dengan sebab perbezaan masa, perbezaan tempat dan sebagainya. Ini antara perbezaan di antara syariat dan fiqah. Manakala ciri-ciri istimewa syariat yang pertamanya ia bersifat rabbani iaitu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan aqimus solah dirikan solat wa atuz zakah tunaikan zakat. Ia datang langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya mempunyai pembalasan di dunia dan juga di akhirat. Kalau kita melaksanakan perintah Allah kita mendapat balasan baik dalam kehidupan dunia lebih-lebih lagi dalam kehidupan akhirat kalau kita melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala melanggar syariat kita akan diberi balasan buruk di dunia lebih-lebih lagi balasan buruk di akhirat yang ketiganya syariat Allah Subhanahu wa taala ini bersifat universal dan juga abadi maknanya Islam di Amerika syarikat Islam di Malaysia, Islam di Nusantara, syariatnya sama sahaja. Ya, tidak ada perbezaan. Seterusnya, syariat Islam ini syumul, lengkap dan menyeluruh. Dan dia menjaga keadilan sejagat dan syariat Islam ini mempunyai kesederhanaan dan juga keseimbangan. Seimbang di antara hidup dunia, seimbang di antara hidup akhirat, seimbang di antara pelbagai aspek kerana ia datang daripada Allah Subhanahu